So MO syndicate ini dia akan dapatkan kereta-kereta yang nak diklon tu daripada kereta yang lari finance, satu. Nombor dua, kereta curi. Dan ketiganya, kereta daripada negara jiran di selatan. Dan dia ubah suai chassis number kereta-kereta tersebut. Apabila dia telah diubah suai, dan dia akan ubah suai tu kepada butir-butir kereta yang telah total loss sebelumnya. You understand? Let's say I have a Honda Civic. So he will tamper the chassis number kepada Honda Civic yang telah accident, yang total loss. So dia boleh pakai grant kereta yang tu sebab dia sama. So dia bila dia dah buat tempered tu, dia akan contact rakan sejenayah dia melalui website, dan dia akan dapat bantuan untuk buat balik grant asal kereta total loss tadi. So kereta yang ditempered baru, dia akan guna grant total loss tadi, dan dia pun jual setelah dia war-warkan kereta-kereta tersebut. So daripada 19 kereta tersebut, kita telah dapat kerjasama yang baik daripada Jabatan Kimia dan juga pakar-pakar forensik JSJ Bukit Aman. Kita dapati daripada 19 tu, 16 disahkan telah diubah suai tempered nombor chassisnya. Daripada 16 itu, 9 buah kenderaan telah dilaporkan curi, hilang. So dengan tangkapan ini, kita telah berjaya menyelesaikan kes-kes kereta klon ini di 4 negeri: Kuala Lumpur, Selangor, Johor dan Perak.